Pertama tadi kita sudah menyerahkan memorandum kepada wakil yang amat berhormat Menteri Besar, dan juga kita juga telah menyerahkan memorandum ini kepada yang berhormat Datuk Dr. Hassan Ali, berhubung dengan suatu kenyataan yang dikemukakan oleh Datuk Mustafa Ali Setiausaha Agong PAS tentang dakwaan wujudnya elemen dan peranan UMNO dalam operasi JAIS dalam suatu majlis yang diadakan di kawasan Gereja Methodist Damansara Utama, Petaling Jaya baru-baru inilah. Jadi kita di peringkat Dewan Pemuda PAS Negeri meminta hari ini pihak negeri mengambil tindakan yang sewajarnya dengan dakwaan ini, sekiranya wujud elemen-elemen yang disebutkan oleh Setiausaha Agong PAS pusat itu. Sebab ini adalah suatu yang sangat malang bagi sebuah agensi kerajaan sekiranya wujud elemen campur tangan yang sedemikian dalam kerja-kerja yang dilakukan. Jadi kita telah serahkan kepada kedua-dua yang kita tujukan, dan kita pun pihak kerajaan negeri pun menerima baik memorandum kita ini, dan dalam masa yang sama juga mereka meminta supaya pihak kita di peringkat PAS yang mengemukakan dakwaan ini dapat memberikan bukti-bukti tersebut, bukti-bukti tersebut kepada pihak kerajaan negeri untuk suatu tindakan yang serius boleh diambil dan dilakukan oleh pihak kerajaan negeri. Pihak kerajaan negeri sebut kalau sekiranya bukti-bukti ini dapat disusulkan kepada mereka, insyaAllah satu tindakan yang segera dan wajar akan diambil. Itu sedikitlah yang kita nak maklumkan kepada rakan-rakan media. Teman-teman. Benda ni timbul daripada kenyataan yang dibuat oleh Datuk Mustafa Ali, SU Agong PAS, yang menyebut kita ada bukti yang kukuh wujudnya peranan dan elemen ini. Jadi sebab itu bila kita concern dengan dakwaan tersebut, dan kita minta kerajaan negeri mengambil tindakan segeralah kalau benar wujud elemen-elemen ini. Nah, maknanya tindakan itu ada elemen dan desakan pihak-pihak tertentu, ataupun maknanya bukan desakan, maknanya dibuat kerana pengaruh, pengaruh dalam suasana politik UMNO yang selalu menggunakan isu-isu agama dalam nak menghidupkan balik politik mereka yang sudah kelam dan mati tu. Tadi Ustaz cakap kerajaan negeri minta Ustaz kemukakan bukti sekiranya ada. So macam mana kita dimaklumkan tadi pihak kerajaan negeri minta supaya kita maklumkan pada Setiausaha Agong PAS, maknanya sebagai kenyataan yang telah dikeluarkan untuk mengemukakan bukti tersebutlah kepada pihak-pihak kerajaan negeri, sama ada kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar ataupun melalui esko yang bertanggungjawablah terhadap isu agama ini. Kita sekarang ni kita
menyerahkan memorandum ni berdasarkan kepada apa yang disebut oleh Datuk Mustafa Ali lah. Maknanya bukti-bukti tersebut ada pada pihak pimpinan tertinggi di peringkat PAS Pusat lah. Blogger-blogger semua. Video klip tu pun. Ini juga kita kira merupakan suatu yang kita minta sangatlah supaya pihak kerajaan negeri dapat menyiasat, sebab kita tahu siasatan JAIS sedang berlangsung. Keputusan tentang kesiasatan itu pun belum diumumkan lagi oleh pihak JAIS, tetapi yang merunsingkan kita, yang merisaukan kita, yang menjadi persoalan kepada kita, bagaimana video klip tentang yang dikatakan sebagai serbuan itu telah dikeluarkan, dan banyak maklumat-maklumat yang kita kira diperolehi daripada bloggers UMNO dan juga Barisan Nasional. Sebab itu kita memandang seriuslah kenyataan yang dikeluarkan oleh yang berbahagia Datuk Mustafa Ali, yang menyatakan bahawa ada campur tangan daripada tangan-tangan ghaib pimpinan-pimpinan UMNO dan juga Barisan Nasional, yang kita kira kalau benarlah kenyataan ini, kita memohon jasa baik daripada Datuk Mustafa Ali untuk bekerjasama dengan pihak kerajaan negeri, sebagaimana dinyatakan tadi oleh Fadhil Ustaz Hasbullah, menyatakan bahawa kerajaan negeri bersetuju untuk dilakukan satu siasatan secara menyeluruh, dan memohon kerjasama yang baik daripada Datuk Mustafa Ali untuk menyerahkan bahan-bahan bukti kepada pihak kerajaan negeri supaya usaha penyiasatan ini dapat kita lakukan dengan sebaik mungkin. Dan sebagaimana kita tahu, soal berkaitan dengan urusan kaitan dengan ahli wal agama Islam ni, dia duduk di bawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor. Jadi kita kira kalau lah ada campur tangan daripada pihak-pihak tertentu, khususnya daripada parti-parti politik, kita minta jugalah, maksudnya perkara ini diambil serius, kita minta juga campur tangan daripada pihak istana sendiri supaya dapat memberikan suatu nasihat ataupun teguran kepada pihak-pihak tertentu yang menggunakan institusi kerajaan ini untuk kepentingan survival politik mereka. Belum lagi laporan tu belum siap lagi, sebab itu yang kita rasa khawatir, sebab laporan tu, hasil siasatan tu tak keluar lagi. Tapi kita tengok dekat blok-blok kan, dekat blok-blok UMNO ni, khususnya progres-progres UMNO ni, banyak keputusan-keputusan dan juga video, kalau boleh dikatakan itu serbuan, sudah diperoleh. Sedangkan titah daripada tuanku menyatakan bahawa jangan siapa-siapa pun ada mengeluarkan apa-apa kenyataan sebelum hasil siasatan ini dikeluarkan oleh pihak JAIS. Dalam persoalan ni, kadang-kadang kita nak bertanya juga, siapa yang engkar dan deraka kepada titah Sultan ni? Sultan dah keluar titah. Jangan ada, sampaikan Menteri Besar dan juga Exco pun tidak dibenarkan untuk mengeluarkan apa-apa kenyataan. Sebab itu Yang Berhormat Dato' Hassan, dia memang tak nak berjumpa dengan pihak press ataupun wartawan, sebab aku taat kepada titah Sultan. Yang Sultan beritahu jangan, sampaikan pimpinan PAH Pusat nak berjumpa dengan pihak JAIS pun tidak dibenarkan oleh Sultan, dan pimpinan PAH Pusat pun akulah tentang titah Sultan. Tapi yang menjadi kerisauan kita, yang menjadi suatu persoalan kepada kita ni, bagaimana maklumat-maklumat ni dia boleh bocor pula dalam blogger-blogger yang kita kira sebagai blogger-blogger UMNO dan juga Barisan Nasional. Sudah tentu ini adalah merupakan suatu perkara yang kita kira ada tangan-tangan ghaib di belakang apa yang sedang berlaku khususnya di negeri Selangor ni. Saya boleh katakan sebab Sultan dah keluar titah dah. Sultan kata jangan. Kalau titah Sultan pun, maksudnya tak kira lah kita di pihak Pakatan Rakyat ataupun kita di pihak UMNO Barisan Nasional. Kita kira Sultan ni sebagai tunggak kita, payung kita, ketua kerajaan negeri, ketua lah orang nombor satu di negeri Selangor ni. Tapi maksudnya kalau UMNO yang selama hari ni menyatakan bahawa mereka lah berjuang kepada institusi raja, mempertahankan kedaulatan raja-raja, institusi raja dalam negara kita ni, tapi bila titah Sultan, dia engkar, dia lawan titah Sultan, mungkin kita boleh sebutlah bahawa yang deraka, yang engkar titah Sultan ni, UMNO dan juga Barisan Nasional. Jadi, adakah Datuk Hassan ada respon tentang kata nak ambil langkah proaktif, nak tanya siasat
sama ada Jais ada di the third hand lah. Itu yang yang kita sebut tadi, maknanya kerajaan negeri bersedia dan menunggu bukti yang disebut oleh Datuk Setiausaha PAS Pusat. Jadi mereka terima tu, mereka akan mengambil tindakan yang sewajarnya lah berdasarkan bukti-bukti tersebut. Maksud saya ia langkah proaktif dari kerajaan negeri bagi buat siasatan. Dia apapun siasatan nak dilakukan mesti berdasarkan kepada bukti dan bukti yang yang dikemukakan berdasarkan pada prosedur-prosedur kerajaan negeri lah, dan kita kita PAS menghormati prosedur-prosedur tersebut lah. Cuma disebutkan tadi kerajaan negeri bersetuju untuk melakukan siasatan. Mungkin pada pandangan kami di peringkat Dewan Pemuda PAS Negeri Selangor ni, siasatan yang dilakukan oleh JAIS tu itu satu siasatan. Tapi siasatan yang kedua ni lebih menjurus kepada laporan yang dikemukakan oleh Datuk Mustafa Ali selaku Setiausaha Agong PAS Pusat yang menyatakan ada campur tangan dari daripada pihak lain. Jadi kita kira mungkin akan akan ada dua siasatan, siasatan JAIS selama ini dia lebih kepada soal bagaimana serbuan dan sebagainya. Tapi bila ada satu kenyataan lain yang menyatakan bahawa ada bukti, kenyataan itu jelas yang keluar daripada Datuk Mustafa Ali yang menyatakan bahawa beliau ada bukti yang menunjukkan sahih bahawa kerja-kerja ini ada campur tangan ataupun ada tangan-tangan gaib yang yang telah mempengaruhi tindakan yang dilakukan oleh pihak Jabatan Agama Islam Negeri Selangor. Sebab itu kita kita minta sangatlah. Maksudnya bila kerajaan negeri dah bersetuju tu, maksudnya bentuk bagaimana dia nak melakukan siasatan tu, itu tugas kerajaan negeri lah kan. Kami dekat pemuda ni, mungkin kita tengoklah, kita bagi tempoh dalam tempoh 2 minggu ni ke. Mungkin kalau tak ada apa juga respon, mungkin selepas hari raya ni kita akan mungkin berkunjung sekali lagi lah ke pejabat Menteri Besar ataupun pejabat Datuk Hassan untuk kita mendapatkan gambaran yang sebenar tentang tentang permasalahan yang berlaku di Negeri Selangor ni. Pihak Media PAS melancarkan e-paper merupakan satu program baru dalam Media PAS asaskan kepada teknologi maklumat yang terkini yang wajib kita manfaatkan.